Excuse me. Hey, kalau you datang sini, you nak rujuk balik, you lupakan je lah hasrat you tu. I takkan jilat udang. Hey. You dah kahwin kan? Dengan Fazrik. Hey, you tak payah nak cerita pasal janji dengan I, okay? You sendiri tak tunaikan janji you. Selama dia you cakap depan orang pasal terapi tu, apa you nak diorang ingat I ni gila ke? Okay, then prove it to me yang Encik Irham masih waras.